what up guys? So welcome back to Malaysian Sneakers. Nama aku Alif Vlog. Endorse yang dah subscribe punya channel Malaysian Sneakers, aku nak ucapkan ribuan terima kasih. Endorse yang masih lagi belum, kalau korang suka untuk konten-konten yang aku bawakan ni, mostly tentang review sneakers, korang boleh klik the subscribe button. And then jangan lupa like, share and comment sekali guys. Yes the abang dah botak. Halus. Okay, ini bukan apa yang aku. So kat sini aku nak bagi tahu korang yang di mana aku nak buat review dan unboxing. This is a Malaysian brand, dan bukan setakat Malaysian brand punya kasut saja, tapi dia ada collaboration guys. Dia ada collaboration dengan seorang kartunis, legenda kartunis tanah air. So aku bagi tahu sikit hint-hint sikit kan. So untuk kartunis ni dia ada majalah. So dia diterbitkan pada tahun 1994, first establish dia. Dan majalah ni dia ada lawak antarabangsa. Rasa korang dah tahu dah kan siapa kan. Kalau lawak antarabangsa ni of course adalah UJANG. So kita tahu kiranya UJANG adalah one of kartunis tanah air yang one of the legendary lah untuk Malaysian. Dan aku sebagai orang yang lahir pada tahun 90-an, so aku memang kenal UJANG. So kita tahu trending umur 80-an, 90-an mesti kenal UJANG. Aku tak tahu tahun 2000-an. Korang kenal UJANG ke tak? Cuba korang komen kat bawah kan. Bagi tahu korang kenal lah. Oh, abang, saya kenal abang UJANG ni siapa kan. So kita tahu dia adalah one of the great cartoonist di dalam Malaysia selepas Datuk Lat. So Datuk Lat kita tahu dengan Couple Boy dengan dia punya komik apa semua. And untuk kartunis seorang ni adalah UJANG. He one of our legendary cartoonist di Malaysia. Kita pasal UJANG ni, ini bukannya aku tahu sangat sebab aku pun one of fans. So kalau one of fans ni bukannya ni aku memang beli komik majalah UJANG tu kan. So aku tahu lawak-lawak antarabangsa yang memang kita baca, dia ada pro and cons dia, kiranya ada juga nasihat walaupun lawak. So ianya memang memberi impact pada rakyat Malaysia pada ketika dulu. Dan aku tak tahu sekarang masih establish, dan aku rasa mungkin ada lagi kot, sebabkan last awal production dia pada tahun 94, which is aku lahir pada 94. Nampak tak? Korang tak kira-kira lah umur aku apa kalau aku lahir 94 kan. Korang pandai sendiri lah. So bila aku dah cakap tentang UJANG ni kan, so apa pula UJANG ni buat? Selalunya dia asyik buat hasilkan komik, tapi kali ni dia buat collaboration dengan one of Malaysian brand, di mana nama dia SNIIKA. SNIIKA. So SNIIKA brand, dia dah hasilkan collaboration dengan UJANG, dan telah terhasilnya satu kasut di mana SNIIKA X UJANG. So apa nak aku nak cakap kat sini kan, this is one of top pencapaian yang bagus untuk SNIIKA sebenarnya, sebab kita tahu UJANG adalah one of legendary kat Malaysia untuk kartunis kan. So dia bila hasilkan collaboration, ramai nak kasut ni. Dan aku dapat tahu kasut ni sold out dalam masa 3 jam. And kasut ni adalah limited edition, dan korang tak boleh nak imagine kalau kasut brand Malaysia ni dengan Nike, AJ1 apa semua yang boleh sold out dalam 5 minit. Tapi dalam masa 3 jam sold out tu is quite good guys. Memang bagus gila guys, sebab this is Malaysian brand dan dia boleh sold out dalam masa 3 jam. Aku tak sure apa yang aku dapat tahu daripada kawan aku, dia sold out dalam 3 jam. Sebab dia purchase kasut ni, dan kasut ni aku tak sempat nak purchase sebab aku keesokannya aku baru nak buka website tu. So aku tak dapat kasut ni, dan it's okay sebab this is one opportunity lah untuk aku review kasut ni untuk korang, depan korang kan. Sebabnya kasut ni pun member aku bagi pinjam, dia kata bro aku dapat, so aku bagi kau, aku nak shout out kau dia, thank you so much bagi aku pinjam kasut ni. And sebelum aku nak go through for the shoes, kasut ni kat sebelah je. Korang jangan risau, memang kotak aku letak sebelah. Sebabkan kali ni adalah eksklusif untuk korang, di mana kita punya Malaysian brand iaitu SNIIKA hasil collaboration dengan UJANG, dan terhasillah kasut yang sangat menarik. Serius korang, aku cakap menarik, that's mean menarik. So tanpa membuang masa lagi, jom kita unboxing kasut ni. So kat sini untuk dia punya shoes box, so korang boleh nampak dia ada SNIIKA X UJANG, dan kat sini macam biasa kita ada UJANG kat sini, dan over here tokoh kartunis 2021. So korang boleh nampak kat sini, check it out. Di mana kotak kasut dia guys memang clean and neat, memang lawa. Memang korang kena simpan lah kalau korang ada ni kan, memang korang kena simpan. Dan kat tepi ni dia ada tulis di mana hidup tidak kerana kaul, mati tidak kerana sumpah. Ayat je padu mat, padu gentle padu. Alright, so jom kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, so kat sini dia ada surat beranak. Okay, and surat beranak dia, okay, kat sini dia ada tulis yang ni adalah kasut ke 392 daripada 450 pieces. So bermaksud
Kasut ni very limited edition yang hanya ada 450 pieces sahaja kan. Dan untuk belakang dia punya birth certificate ni kan, ada lagi UJANG dengan kasut je. Lawa tu. Kau bayangkan, just imagine, dia punya birth certificate pun dah lawa gila guys. Apakah lagi dia punya kasut guys. Alright, so kat sini apa yang ada lagi? Okay, so kat ni dia bagi sekali dengan stiker. Alright, dan here dia punya paper. Nampak? SNIIKA guys, SNIIKA punya paper. So di read, bismillah, Allahu Akbar. Shit. Weh, lawa tu. So aku keluarkan dulu. Okay guys, so this is the shoes. So korang nampak sendiri kan, this is SNIIKA X UJANG. Kalau korang tanya aku kan, apa pandangan aku tentang kasut ni? This is very wonderful. Kasut ni sangat-sangat cantik. Dan kalau korang nak tanya aku tentang, bang, okey tak kasut SNIIKA ni? So aku dah pernah pakai kasut SNIIKA yang gasing sebelum ni, and that one dah jadi aku punya kasut yang aku buat belasah kau-kau ni. Kasut tu aku simpan dalam aku punya kereta. Kasut kiranya sebab senang cerita, SNIIKA brand ni memang sedap. SNIIKA punya brand ni memang sedap dipakai. Dan aku belasah aku pakai. Bayangkan aku buat beater, kasut tu aku simpan dalam kereta. Senang cerita, kalau aku keluar aku pakai, aku keluar aku pakai. Kasut-kasut kat dalam ni aku biar je buat simpanan. Alright, so back to the shoes guys. So apa yang aku nak tampilkan kat sini, kiranya kasut ni one of the nice shoes, and this is a Malaysian brand, and this is one of legendary our cartoonist which is UJANG yang telah buat collaboration dengan brand sneakers. Dan UJANG telah masuk ke dalam one of kita punya dunia streetwear guys. Sebab kita tahu sneakers based on dunia streetwear, dan aku memang respect dia sebab dia boleh masuk join our community for streetwear. Dan kita tahu banyakkan budak-budak streetwear ni memang ada yang peminat UJANG. So diorang memang tak sabar nak tunggu dapatkan kasut ni, and kasut ni pun sold out dalam berapa jam. So just aku nak bagi tahu korang kan, sebabnya kasut ni dia habis dalam masa 3 jam. Dan kita ada dua, which is salah satu adalah peminat sneakers dan salah satu adalah peminat UJANG. So these two collaboration memang telah sangat-sangat meletup, sebabkan aku tak expect Malaysian brand boleh sold out dalam masa 3 jam. So memang aku tak expect langsung. Kita back to the shoes, kita review go one by one. So kat sini aku nak tunjuk kat korang untuk bahagian tu je dulu. Bahagian tu dulu guys, sabar. Bahagian tepi, side kemudian. Bahagian tu dia dia ada depan ni sikit. Untuk bahagian ni adalah bahagian rubber dia lah kan. Dan aku boleh cakap is quite simple untuk bahagian depan ni. Sebab kasut ni pun aku rasa aku tak nak lah sajakan korang letak banyak-banyak kan. So make it simple. So SNIIKA pun dia telah make it simple. Bahagian belakang pula, dah depan, kita pergi belakang pula guys. Sabar. Untuk bahagian belakang ni, so korang menampak ada lambang S kat bawah ni. Dan paling penting, kita ada signature of UJANG. Kita ada UJANG punya sign guys. So UJANG punya sign ni susah nak dapat. Melainkan kalau korang dia ada buat conference apa semua, korang boleh dapat dia punya sign kan. So just imagine kalau korang dapat kasut ni, korang dah ada UJANG punya sign. Sign UJANG ni memang terlalu mahal. So kalau korang dah ada kasut ni, tolonglah simpan. Sebab this is one of kiranya hazanah untuk korang. Sebab this is one of legendary shoes will be. Dia akan jadi kasut yang legendary sebab this is a collaboration. Bahagian tepi ni kita ada kartun-kartun daripada lawak antarabangsa. So kalau korang tak pernah baca majalah UJANG, korang mesti tak tahu lawak-lawak antarabangsa ni macam mana kan. So korang budak-budak yang baru-baru ni, korang try cari search macam mana nak cari lawak antarabangsa UJANG pun semua kan. Lawak antarabangsa ni one of the best comic. Kalau kau baca section tu ada lawak antarabangsa, that part is one of the best lawak ever sebenarnya daripada UJANG. Alright, so kat bahagian side ni korang boleh nampak ada UJANG kat sini, and then ada lagi, aku dah tak ingat sebab dah lama tak baca ni. Tapi memang aku one of fans untuk lawak antarabangsa lah. Sebab dulu kecil-kecil kita tak tahu nak baca apa kan, sebab kita tak ada internet. So kalau kita dapat majalah UJANG, kita dapat buku komik Doraemon. So that make me fun lah. Kita memang akan fun gila bila baca komik. Dan sekarang ni kita dah dapat komik pun bayar. Belum keluarnya lawak kampus, so UJANG ni lah kiranya kita punya peneman hidup untuk komik. So kita go more to detail lagi, rapat sikit. Okay, so kat sini korang nampak ada lambang S, SNIIKA punya lambang. So logo SNIIKA kat tepi ni, dan untuk bahagian side ni pun ada tulis SNIIKA. So this is one of
nice collaboration lah. Sebab SNIIKA still nak tampilkan diorang memang collaboration dengan UJANG, tapi kat sini pun diorang nak tampilkan diorang punya identity guys. So still ada logo S kat sini, and it's quite simple untuk SNIIKA punya logo. Dan ni memang menarik lah, sebabnya dia tak overshadow sangat. Sebab SNIIKA still boleh tampilkan diorang punya brand, dan sambil tu diorang kekalkan signature of UJANG. So kiranya memang the best lah kan. Bahagian midsole dia still midsole biasa. Kiranya kalau korang ada kasut SNIIKA yang sebelum-sebelum ni mereka issue ke apa, dia punya midsole still using the midsole yang biasa lah kan. So midsole ni dia tak ada complicated, and this one is a creamy colorway. Alright, untuk bahagian tapak ni so macam biasa tapak SNIIKA dia memang mostly macam ni. Tak silap aku lah, sebab kasut aku yang lama tu pun macam ni kot. Alright, so it's quite clean and confirm kalau korang pakai dia tak slippery lah. Itu paling confirm. Sebab so far aku pakai, kalau korang tanya aku pakai SNIIKA kan, aku memang puas hati pakai SNIIKA. Walaupun ada orang SNIIKA ni tak best lah apalah tapi bagi aku honestly aku pakai SNIIKA so far alhamdulillah semuanya okay. And sebab tu jadi beaters. Kalau kasut tak okay buat apa aku nak pakai jadi beaters kan. So that one is my shoes beaters. So aku boleh cakap comfort, and bahagian tapak ni very clean, memang cantik sangat-sangat guys. Bahagian lidah pula, so kat sini korang boleh nampak bahagian lidah ada logo SNIIKA, dan kat sini macam biasa slogan untuk SNIIKA adalah bangga produk lokal. So kalau korang tak tahu apa kiranya dia punya slogan, which is bangga produk lokal, sebab kita kena bangga dengan produk kebangsaan. So beli buatan Malaysia guys. Dekat bawah ni juga dia still ada tulis hidup tidak kerana kaul, mati tidak kerana sumpah. Aku ayat ni dalam tu aku macam wow, aku tak boleh nak brain tau. Ayat ni memang dia macam tangkap kat hati lah, senang cerita, tangkap kat hati lah. Kalau macam wow, powerful. Ayat ni memang powerful. Okay guys, so apa yang best lagi tentang kasut ni, so kat bahagian insole dia guys, so bahagian insole dia ada kartun UJANG juga, dan dia ada ayat ni explain test. Gila lah, memang nice tau, memang nice gila. And this one aku memang cakap nice sebab banyak gila kartun dalam ni. So kiranya kiri kanan korang ada kartun, kat dalam pun ada kartun, dan paling penting kat tepi ni dia ada tulis korang punya keberapa. So this one adalah 392 daripada 450. So korang boleh nampak kat tepi ni dia ada tulis. So this is menunjukkan sangat-sangat limited edition je kasut ni guys. Kalau korang nak tanya apa pandangan aku tentang hasil collaboration ni kan, aku nak cakap good job pada SNIIKA, sebab dah hasilkan satu kasut collaboration yang sangat-sangat cantik. And walaupun kita collab dengan UJANG, this is opportunity untuk SNIIKA untuk berkembang lebih maju. Dan aku harap lepas ni brand SNIIKA boleh combine collab dengan mana-mana artis di dalam ni. Aku nak congratulations to SNIIKA and UJANG for your collaboration, and this is one of should be phenomenal lah. Aku boleh cakap it should be a phenomenal for this streetwear in Malaysia lah, sebab kan this is nice collab and this is good shoes. So SNIIKA one of the best shoes dalam Malaysia untuk Malaysian brand. So korang kena grab it. Kalau korang nak tahu macam mana nak beli barang-barang SNIIKA apa semua, korang boleh pergi dekat website dia, iaitu www.sniika.com.my kot, macam tu lah. So nanti aku try letak link kat description. And aku nak cakap satu video ni aku promote SNIIKA kau bukannya SNIIKA bayar aku apa semua tapi sebab this is one of Malaysian brand, dan aku very respect dengan dia punya owner, sebabkan it's very helpful and dia sangat-sangat bagus dan humble. Okay guys, so apa pendapat korang tentang kasut ni? So kalau korang suka, korang boleh komen kat bawah. Brand apa lagi bang? Review kasut Malaysian brand yang ni pula, bagi tahu kat bawah. Nanti aku try dapatkan. Alright, okay guys, so macam biasa, keep being hype with your sneakers. Nama aku Alif Bila, and bangga dengan produk lokal. Bye bye.